Nama saya Kumaresan Analaki Muniadi. Saya merupakan top 10 finalist Malaysia Teacher Prize 2022. Saya merupakan guru pendidikan khas vocational yang mengajar dalam bidang laundry dan hospitality CJ Kemahiran Malaysia tahap 3 dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Merbuk, Kedah. Sebab anak-anak khas ni apabila mereka tamat alam persekolahan, ramai yang masih tidak mendapat pekerjaan. Jadi usaha saya ni lebih ke arah mereka lah untuk mereka boleh ada pekerjaan dan mereka boleh berdikari tanpa bergantung pada orang lain. Visi saya adalah memartabatkan kemahiran vocational untuk anak-anak murid berkeperluan pendidikan khas supaya mereka juga boleh dijadikan sebagai pekerja mahir dan menyumbang dalam pembangunan ekonomi negara kita. Dan selain itu, dalam aspek pendidikan inklusif, kita perlu memberikan peluang kepada semua individu ini untuk mereka pun belajar seperti macam orang lain dan mereka pun boleh bekerja macam orang lain dan mereka pun mempunyai kehidupan mereka sendiri. Itu misi dan visi saya. Semoga ianya dapat kita utarakan dan boleh menjadi satu pedomanlah kepada guru-guru pendidikan khas di luar sana. Always selalu kita kena beringat bahawa tanpa mereka, tiadalah kita sebagai seorang guru pendidikan khas. Malaysia Teacher Prize, the power of a teacher, the potential of a nation.